Semoga pertemuan kita pada petang ini terpelihara dan dilimpahi sepenuh manfaat. Kalau kita sedar bahawa dalam pindaan Akta 333 iaitu Akta Pengangkutan Jalan 1987 yang dibuat pada tahun 2020, tak silap saya Ogos, ya, ianya merangkumi aspek kenderaan micro mobility. Kita melihat ini sebagai satu threat. Tetapi apabila akta telah dipindah, kita kena mengeluarkan peraturan-peraturan kecil yang kita kena lihat secara spesifik mana yang boleh dibenarkan, mana yang tak boleh dibenarkan. Saya tahu wartawan akan tanya saya, di tempat tertentu mereka gunakan e-scooter yang terlalu laju. Ianya mungkin terdedah kepada risiko. Dan tidak lama lagi kita akan keluar satu petua ataupun kaedah undang-undang kecil untuk dipatuhi oleh semua pihak. Untuk kelajuan tertentu, mereka perlu mempunyai lesen. Untuk kenderaan apa yang boleh dibenarkan, saya rasa kita kena buat memperhalusi setiap satu. Dan sebenarnya engagement telah dibuat berkali-kali kerana jumlah micro mobility dia banyak. Nama e-bicycle tapi bukan basikal. Kelajuan dia jauh lebih tinggi, tak gunakan pedal, ya. Dan kita kena lihat setiap satu supaya kita tidak terlepas pandang. Jadi definisi kena jelas dan kesemuanya akan dibuat melalui satu peraturan kecil dan kita kena mengawal demi kebaikan semua orang.